Laporan berikutnya, Hari Muzium Antarabangsa HMA 2023 yang bertemakan Muzium Kemampanan dan Kesejahteraan telah memberi peluang yang berharga untuk memperkukuh hubungan dan kerjasama antara muzium di peringkat antarabangsa dan juga masyarakat setempat. Menurut Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, perkongsian pengalaman, pengetahuan, kepakaran dan inovasi dapat membawa manfaat yang besar dalam membangunkan dan memperkasa institusi muzium. Jelasnya, aktiviti seperti pameran sementara dan program Sunset Music telah berjaya mengetengahkan kepentingan kesihatan dan muzik sebagai suatu terapi selain mempromosikan muzium sebagai sumber inspirasi dalam industri kreatif. Aktiviti-aktiviti lain seperti forum perdana, seminar dan juga forum program berambil di Kampung Santubong yang diadakan pada hari ini merupakan medium yang berkesan bagi perkongsian ilmu yang berbagai di samping merapatkan hubungan antara muzium dan juga masyarakat. Beliau berkata demikian semasa majlis makan malam penutup Hari Muzium Antarabangsa Peringkat Kebangsaan 2023 yang turut dihadiri Menteri Perpaduan Negara Dato' Aaron Ago Dagang di Kuching pada Sabtu. Sementara itu, turut berlangsung beberapa majlis penyampaian hadiah termasuk pertandingan sukan, piala pusingan dan pertandingan reruai pameran. Dalam majlis sama, Pengurus Besar Amanah Khairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak yang merupakan mantan pengarah Jabatan Muzium Sarawak, Datuk Dr. Sanip Said dan mantan pengarah Muzium Semula Jadi, Jabatan Muzium Malaysia, Janet T. Siu Mo'oi telah menerima anugerah Tokoh Pemuziuman 2023. Di samping itu, turut berlangsung majlis penyerahan bendera Hari Muzium Antarabangsa kepada Tuan Rumah Sambutan HMA 2024 iaitu Pulau Pinang.